Surah At-Taubah ni tak boleh baca bismillah. Haram hukum dia baca bismillah pada permulaan dia. Pakai baca direct selalu. Ada ulama sebelum surah Taubah, surah Anfal tu. Anfal kau betul tak? Oh, baca surah Anfal tu pakai sambung lalu dengan surah Bara'atun minallah. Dia tak boleh baca bismillah. Dia surah lain tapi pakai sambung dengan ayat tu, pakai sambung tak ya. Ada so cara. Kedua, tak baca bismillah tapi baca doa. Ada orang setengah tu dia ada baca doa. Ah, tak apa doa tu, patu baca Bara'atun. Jangan baca bismillah. Tengah-tengah suruh kita berhenti. Lepas tu nak start pula macam bismillah. Ada ulama kata makruh, ada ulama kata boleh. Jadi tak payah baca bismillah surah Bara'ah tu. Sama ada tengah ke awal apa tak usah bacalah. Sebab ada ulama kata makruh, ada ulama kata haram. Bara'atun ni mana? Siapa dia ingat? Ingat? Bara'atun minallah wa rasul, tak ingat dah. Nampak? Ayat tu ayat nak pelepas saka. Kalau orang ada saka kita baca ayat tu. Kita suruh dia berlunjur, kita baca Bara'atun minallah, pelepasan daripada Allah dengan Tuhan. Niat pelepas saka dia. Cuba tengok dia lagu mana. Orang saka ayat kejeri, baca ayat tu. Oh, dia sedih nak pisah dengan saka dia. Baca ayat tu, niat supaya Tuhan pisahkan di antara saka dia dengan diri dia. Baca Bara'atun minallah, tak ingat dah ayat tu. Kita pun tak ingat juga. So ayat depan lah, so ayat depan tu. Nampak? Nih. So ayat dia. Oh, cuba try baca. Oh, oh. Ah, batu so tu saya tu baru. Oh, cuba try baca ayat kedua. Oh, tak ingat. Ah, baca so ayat ya. Baca so ayat tu ulah. Siapa orang tu serah panah kaki dia. Kata kalau nak tobik, tobik daripada sebelah kaki. Suruh dia tobik juga. Kalau dia tak tubik, kita baca dia air, suruh dia minum, lepas tu jari secara. Maknanya kita tak kuat tu, dia tak sih tubik lagi. Kalau orang kuat, dia baca tu pakai lari dah 3 kali. Bara'atun minallahi wa rasul. Baca, suruh dia tubik. Jin kata dia, jangan tubik kat muka, punuh muka. Nari kata nak tubik kat muka, jangan jadi herok muka. Mata jadi rugah. Suruh dia tubik kat kaki. Ai ambo tak pandai tobik macam-macam buat dia buat alasan. Masuk pandai tobik tak pandai kata. Ni ambo tunjuk ni. Tobik kau kaki. Ambo tolong ha. Tarik gini. Buat tangan, buat isyarat dengan tangan. Bara'atun minallah. Ha, tobik. Ambo tunjuk dah kau kaki tu. Tu jing lagu tu cara dia. Ada nak buh dalam telur, ada macam-macam lah. Tu episod yang seterusnya. Jadi tak bomolah kawan ni. Menakut pahit. Nampak kawan tu menakut pahit. Nampak bangun malam pun nemen. Nampak nak jadi tak bomolah ke mana nya jekoh dia tu tele mikrofon. Nampak.